Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, fa insyaallah ta'ala fi hadha an-nahar, yawm al-arbi'a, نعم الثاني من جماد الآخرة لعام 1446 للهجرة. نواصل قراءتنا في الملخص في شرح kitab التوحيد. Kita kembali melanjutkan pembacaan pada kitab Al-Mulakhas, Al-Mulakhas fi syarah kitab At-Tauhid karya Syekh Saleh bin Fauzan. Nah, kemudian kita baca di sini nubzatun mujizatun an hayatil muallifi. Suatu, sedikit pendahuluan yang ringkas terkait al-hayah al-muallif, kehidupan penulis, yakni penulis kitab Tauhid. Nasabuhu, nasab beliau. هو الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي من آل مشرف من قبيلة بني تميم المشهورة، وإمام الدعوة السلفية في نجد وغيرها. Nasab beliau, beliau adalah Syekh Syekh Muhammad ibn Abdul Wahab bin Sulaiman bin Ali, dari keluarga Musharraf, dari kabilah Bani Tamim al-Masyhur, yang masyhur, kabilah Bani Tamim. Wa imamud da'wati salafiyah, beliau adalah imam dakwah salafiyah di Najd wa ghairiha, dan di tempat lain. Nah, wa nash'atuhu wa ilmuhu. Kehidupan beliau dan juga ilmu beliau. Wulida fi baldatil Uyainah. Beliau dilahirkan di kota Uyainah, yakni qaruba nam qurbi Madinatir Riyadh, dekat dengan kota Riyadh. Sanata nam sanata alf wa mi'ah wa khamsah wa arba'in lil hijrah. Di tahun 1115 Hijriyah. Hafizul Quran al-Karim wa huwa shaghir. Beliau menghafal Al-Quran Al-Karim ketika masih kecil. Wa tatalammadha ala walidihi Qadil Uyainah fi waqtihi. Ya, beliau belajar, berguru, belajar kepada ayahnya Qadhi Uyainah. Ayahnya yang merupakan seorang qadhi, hakim, seorang hakim ulama Al-Uyainah di kota Uyainah pada masa itu. Wa ala ghairihi min masyahiri ulama'i Najd. Beliau juga berguru kepada ulama-ulama terkenal lainnya, ulama negeri Najd, ulama Madinah, ulama Ahsa, ulama Basrah, ya, dan ulama Basrah. Fa'adraka ilman ghaziran
ahallahu lil qiyami bida'watihil mubarakah. Karena beliau mendapatkan ilmu, memiliki ilmu yang ghazir, yang deras, yang luas. Ahallahu yang memungkinkan beliau untuk melaksanakan dakwah tauhid al-mubarakah yang al-mubarak yang diberkahi fi waqti intasyarat fihi al-bid'u wal khurafatu. Beliau berdakwah dakwah tauhid pada fi waqtin pada waktu yang mana intasyarat mulai tersebar al-bid'ah wal khurafat, kebid'ahan dan juga khurafat. Jadi ketika masa tersebut di negeri beliau, wa tabarruku bil quburi wal asyari wal ahjar. Di masa tersebut di negeri Arab terdapat orang tabarruk bil qubur, ya, meminta berkah pengkultusan terhadap kuburan, pohon, dan bebatuan. Faqama rahimahullahu bidda'wati ila tashihil aqidati wa ikhlasil ibadati lillahi wahdah. Maka beliau rahimahullahu ta'ala pun bangkit menyeru bidda'wah ila tashihil aqidah. Ya, beliau berdakwah mulai mengajak manusia ila tashihil aqidah untuk meluruskan, membenarkan akidah wa ikhlasul ibadah dan memurnikan ibadah lillahi wahdah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena perkara-perkara tabarruk meminta berkah, kemudian bid'ah khurafat, tentunya ini sesuatu yang tidak benar. Nah, mu'allafa iddata kutubin min ashhariha hadzal kitab Kitabut Tauhid. Beliau mulai berdakwah mengajarkan, mengajak kepada manusia, menjelaskan mana yang tidak boleh, mana yang harus dilakukan. Beliau allafa iddata kutubin. Beliau menulis beberapa kitab. Beberapa kitab min asyhariha yang paling terkenal adalah kitab ini, Kitabut Tauhid. Faqad laqiya qabulan aziman ladal ulama'i wal muta'allimin. Buku ini mendapat kubulan, mendapat perhatian yang luar biasa dari para ulama dan juga para al-muta'allim, para thalabul ilmi, penuntut ilmu, para pelajar wa'tanu bihi dirasatan wa syarhan. Ya, mereka pun menjadikannya perhatian dirasatan wa syarhan dalam mempelajari, mengkaji dan juga syarhan, menjelaskan, mensyarah sebagaimana kitab ini syarah penjelasan. Fahuwa kitabun badi'ul wad'i 'azimul fawaidati. Nafa'allahu bihi khalqan katsiran. Nah, kitab tersebut merupakan kitab badi'ul wad'i 'azimul faidah yang nah, badi' yang bagus al-wad'i, penyusunannya disusun dengan sangat baik. 'Azimul faidah, memiliki faedah yang besar. Nafa'allahu bihi khalqan katsira. Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat kepada banyak orang dengannya, dengan kitab ini, Kitabut Tauhid. Wa qad baqiya syaikhu tailata hayatihi mualliman. Syekh rahimahullahu taala menghabiskan sepanjang hidupnya sebagai muallim, sebagai pengajar,
wa da'iyan ila Allah Ta'ala, sebagai penyeru kepada Allah Ta'ala, amiran bil ma'ruf, memerintahkan kepada yang ma'ruf, wa nahiyan 'anil munkar, melarang kepada yang mungkar. Ya, beliau senantiasa amar ma'ruf nahi mungkar. Beliau habiskan hidupnya dalam ibadah ini ila an tawuffiya fi Dir'iyah qurba Madinatir Riyadh sanata alf wa mi'atain na'am wa sittah lil hijrah. Beliau terus melakukan aktivitas ini, dakwah, mengajar amar ma'ruf nahi mungkar, sampai beliau diwafatkan di daerah Dir'iyah dekat dengan kota Riyadh tahun 1206 Hijriyah. Laqad takharraja ala yadihi adadun kabirun minal ulama'i wa a'immatid da'wati. Nah, dan sungguh telah takharraja, telah apa namanya, ala yadihi adadun kabirun minal ulama. Nah, mengambil pelajaran dari beliau, menimba ilmunya banyak dari para ulama dan juga a'immah, para imam, imam imam dakwah. Sangat banyak yang belajar dari beliau. Takharraj, beliau menghasilkan banyak para ulama. Na'am. Ajzalallahu lahul ajra wasthawaba wa ja'alal jannata mathwahu, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Kemudian Syekh Saleh Al-Fauzan menutup dengan doa, jazalallah, Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan bagi beliau rahimahullah al-ajra wa thawab, melimpahkan balasan, ganjaran dan pahala, wa ja'alal jannata maswah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan surga sebagai tempat kediaman beliau. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Nah, demikian terkait nubdzah mujizah, terkait sekelumit dari an hayatil muallif, kehidupan muallif, bagaimana beliau hidup, di mana kemudian nam kita telah mengetahui kehidupan beliau yang penuh dengan ilmu dan juga dakwah, perjuangan di jalan Allah Subhanahu wa taala rahimahullah. Insyaallah taala kita akan melanjutkan pembacaan Kitab Tauhid pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, maaf, ini suaranya lagi error di tempatku. Aku nggak kedengaran suara.
Assalamualaikum.